Hai, welcome to TDC Dealership System. Hari ini saya akan ajarkan anda bagaimana cara untuk tebus auto redemption wallet. Mula-mula anda boleh masukkan ID dealer anda. Kemudian boleh masukkan password. Pastikan ID dealer dan juga password anda betul. Boleh masukkan capture code yang tertera. Kemudian anda boleh tekan login. Jika anda nampak rule and regulation ni, anda boleh close dahulu. Dan anda boleh tekan dekat pop-up yang berwarna kuning ni untuk tebus auto redemption wallet. Kemudian boleh pilih tarikh dan tekan search. Jika keluar begini, anda boleh tekan mix and match. Select mix and match combo. Yang ni contoh penerima yang menerima 4 kotak produk TDC. Anda boleh pilih 4 kotak produk mana yang anda nak. Okey, contoh Alitera 1, Berimit 1, Situjoy 1, Fullever 1. Dan anda boleh tekan add to cart. Kemudian jika keluar confirm operation, anda boleh tekan okey. Jika dah tekan okey, anda perlu semak dahulu produk mix and match anda ni adakah betul yang anda nak. Jika dah betul, anda boleh tekan submit. Okey, akan keluar lagi macam ni. Anda semak lagi sekali untuk confirmkan produk yang anda pilih betul atau tak. Jika dah betul, anda boleh tekan submit. Kemudian boleh masukkan security password. Pastikan security password anda betul. Kemudian anda boleh tekan submit. Confirm operation, anda boleh tekan OK. Bila dah tekan OK, akan keluar invoice. OK, itu sahaja daripada saya. Terima kasih. Jangan lupa follow TDC for you. Bye-bye.